dah sampai dekat Show House untuk projek residensi permata. So saya tunjuk dekat korang dia punya show house dia yang saiz paling besar 1258 square feet. Jom. Okay, yang sebelah sini yang biasa, yang sebelah sini yang studio type. So ada dua pintu lah sebenarnya. Nak masuk belah sini boleh, nak masuk sini boleh. Jom jom tengok jom. Okay, apa yang best pasal ni? Dia bagi free tau kitchen cabinet. Ha, ini kalau korang buat ni habis 3-4 ribu dah musuh-musuh kan. Kau tengok ruang ni luas. Korang tengok luas. Ini ruang untuk kita boleh convert dia jadi master bedroom. So ada bilik air sana. Shhh. Besar eh bilik air. Okay, jom. Sebelah sini yang ruang apartment yang ada 3 bilik. So ini ruang tamu. Bilik kiri kanan 1 2. Bilik master. Ada bilik air. Ha, bilik master pun besar. Okay, so jom kita tengok dekat dapur. Jom. Okay, ni dapur dia. So dapur ni just nice, tapi kalau rasa nak besar lagi, korang pecah je benda ni semua. Kasi settle. Boleh jadikan ini besar lagi. Ruang tu wet kitchen. Alright guys, so projek ni residensi permata 1258 square feet, 4 bilik, 3 parking. Mana nak dapat projek macam ni kan? So kalau berminat, jom saya bawa anda pergi site dia pula. Jom. Kita dah sampai dekat site dia. Nampak tak? Tak adalah, ini gambar je. So dekat sini memang surrounding dengan projek, dengan rumah-rumah banglo, semi-D, orang kaya, rumah-rumah besar lah. Contohnya macam Sunway Ridgeway, 23s, Qantas, Havia. So projek kita betul-betul sebelah ni. Ini projek kita, residensi permata. Okay, so kalau nak tahu lagi macam mana surrounding dia, jom saya bawa anda pergi dekat site projek. Alright, jom. Saya sekarang dalam perjalanan ke site projek residensi permata dekat Taman Malawati. So kita semua boleh tengok, anda semua boleh tengok dekat kiri dengan kanan saya ni banyak sangat luxury development. Antaranya 23 West, iaitu banglo 3 tingkat, ada private pool, Qantas resident, ada villa, twin villa 3 dan 4 story, ada private lift, ada private pool, ada clubhouse, Sunway Ridgeway, ini pun ada clubhouse exclusive juga. So ada Havia Kemensah dan banyak lagi resident yang cantik lah dekat area Kemensah belakang sana sikit. So kita boleh tengok dekat sini, komuniti sini sangat aktif dan sangat sihat, bersenam. Kalau tengok ramai orang duduk berjoging, cycle semua. Sebab kawasan dia pun agak greenery. So kalau kita berjalan kat luar tu agak menenangkan jiwa sikit lah kan. So saya dekat tapak projek residensi permata. So belakang saya ni adalah projek dia, dah dalam pembinaan. So apa yang best kawasan ni, belakang sana kita menghadap Bukit Tabur. Best kan. Jadi surrounding dia memang kondo, bukan kondo lah, kondo eksklusif, ada rumah teres besar, rumah banglo semi-D, memang kawasan orang kaya. Kalau korang nak duduk surrounding macam ni, greenery area, kawasan orang-orang hebat, orang kaya, inilah tempat aja. Okay, so apa tunggu lagi? Jom contact saya, kita pergi beli. Okay, bye.